Em bây giờ khó. Dung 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 này. Tengah mereka lah. Kicap, tembak lari kicap. Kicap, tembak lari. Pasti sofa, ya. Itu dah dekat apartment tu. Dekat apartment ni? Apartment, apartment, apartment. Apartment, oh dia. Dia ambil the car. Okay. Lain satu lagi buat easy plan. Depan. Eh, banyak squad ni dok. Banyak squad ni. Unit atas tu. Bom. Bom, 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 bom. Atas kita... Ramai kat. Babi lah. Spider top. Dua orang lah. Atas kiri, kanan. Can... Eh, wait, wait, wait. I open door. Revive! Okay. Oh fuck man. Please now please. Sabar. Visa on the way. Now please. Visa on the way. Visa on the way. Berapa orang? Berapa orang? Dua atas orang. Atas, atas atas bum bum ni. Dua juga. Lihatlah. Tak aku dah kalah doh. Hai kan. Wera, this is very funny. That's the guy. Kalau nak mati mati sekarang je. Kalau nak mati mati sekarang je. Okay. Thanks. Kalau nak mati mati sekarang je. Oh, kita mati ya. Nice. Sebelah pula. Mana ada dah habis ya? Oh, dah habis dah. Bisa sedap pun. Tembak bergejap. Kau blok aku. Ada kereta duduk sini. Apa aku nak tengok? Dia datang-datang ni, dia pick dekat tengah ni. Semua aku skop badan tu. Aduh, snipe. Dah tak ada nyawa dah. Aku ni macam SS kotak kau tu. SS kotak kau tu. I got supplies. Mark the vehicle. SS kotak kau tu. BDRM tu. Dia pakai BDRM aku rasa. Mana kotak aku? Marked an enemy's death crate. Tembak kotak sana aku. Eh, ramai lagi. Jom lah. Bante. Tak ada minyak kan? KM tu. Okay. Aku ada minyak. Tak ada minyak kan? Okay. Sudah. Mana besok? Besok tak on mic dulu. Begaul lah besok. Syu, thank you Idris. Semoga dia merakai rezeki. Thank you. Selebih. 24 Bill. Orang. Aku satu kill je, mate. Jadi. Sama ya, doh. Ya, bisa satu kill ni. Sama. Jadi lah, saya. Kicap di knock ah. Ini knock ah. I never knock, you know. Ah, okay, let's see ya. Ada WM. Dia drop ni. No frame aku. Kicap nak. Tunggu frame ni ada orang ni. Frame kuat tu. Ha. Kuat dia drop. Itu tim bapak lati lama dia tu. Kan dia drop aku. Sempat hilang. Aku nak game gila. No frame bro. Ada orang ni. Aku look, aku look. Tak ada dok, ada dok. Sakit lagi. I need to go recall. No. Wait. I clutch.
Oh, gori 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 gori. Dah kata aku clutch. Nice kicap boy. Memanglah aku yang mampu kicap boy. Si makan burger ni. Aku tak nak kicap yang lu. Aku boosting diriku, bukan boosting game. Eh, ada kereta kan ni? Kawan dia yang tu eh. Kawan dia kicap, eh, itu skor lah. Resolve, resolve two guy ni, kicap dah lah. No. I class again. Just wait. Okay. Mati dia semua tu kicap kau pada bom. Watch out kanan ni. Sedapnya. Baling je bom kicap. Mati dia tu. Belakang kiri. Ah situ. Belakang tu. Belakang atas, belakang atas bom, atas bom. Bye kicap. Belakang. Belakang dia kiri kau. Ah, depan kau. Kanan. Thanks. Yeah. I'm recalling a teammate. Belakang mana apa tu nak panggil anjay. Belakang ada besar tu. Ada semua eh tadi. Cepat. Jom. Langgar. Mata. Dua orang ah. Oi, dia fly ni. Depan tu, kill. Eh, dapat kill. Eh, tolong dok, jom push balik. Hey, bagi, aku nak push hati. Bagi depan ku. Adik kerak. Okey. Ada orang ni. Jom. Hijau. Ni depan aku ni ada orang. Kicap. Wah, lawi kena siap aku. Kicap. Dia pergi. Kicap. Entar sini. Belok. Nah, tunggu. Okey. Lagi ke bumbu sebelah. Kanan. Bumbu biru. Kanan. Kanan the blue house. Kanan. Watch out. No, not this one. Ah. This one? Kau satu lagi ya? Tak pasti. Depan ah. Ada depan tu? Ya. Arat tu. First game chicken. Balak. Sikit lagi. Sempat.